Saya kata dengan dia, dia plan nak balik Christmas dekat sini. Oh. Saya kata, tak payahlah awak balik lama bulan 12. Payah lama sangat awak tu. Sebab training semua tak dapat join. Ayalah. Lepas tu saya kata, baliklah sebelum 18 kita pergi royalty. Ah, okeylah dia kata. So dia balik awal bulan 12. Bagus kakak dia ni. Bagus adik boleh paksa tak apa. Betul. Dia pun mindset dia tu dah orang kata dia dah ada goal dia sendiri. So saya just macam guide dia, tapi yang lain tu dia ada sendiri dah. Saya tak perlulah push-push macam dulu, dia sendiri. Betul. So sebab kalau dalam sistem kita yang kita tunjukkan roda kejayaan tu kan, wheel of success tu, betul. Memang kita bermula dengan keahlian. Nombor dua terus goal, matlamat. Betul lah. Apa yang Amor buat, kena ada matlamat dulu baru dia buat kerja. Betul. So kalau dia orang katakan Bang Nik kan, kadang-kadang kita ni, big why kita ni, kita tak tahu tau. Walaupun saya tak tahu. Saya macam buat dan biasalah ikut orang, apa kita punya big why. Tetapi bila dah lama dalam bisnes ni, dan kalau kita sincere dalam bisnes ni, kita sincere nak bantu, big why kita tu sincerely akan datang. Kenapa kita nak buat. So bila kita ada big why, goal kita clear. Bila goal kita clear, kita akan ambil action. Betul. Macam tu. Dan perkataan yang Amor cakap ni semua sama dengan leader-leader yang cakap, seperti Zila cakap semalam pun, cerita pasal why is it important, kenapa matlamat ni penting. So Abang ni harap semua orang dapat apa tu, manfaat lah daripada purpose yang mereka semalam dan juga pagi ni ya. Macam mana orang yang nak perform ni, nak hit level ni, berfikir apa yang mereka buat. So mungkin kita boleh ambil sebahagian daripada tips-tips tu lah, insyaAllah.